Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang kepada semua. Okay, so petang ni kita buat sedikit review tentang kaunter, dua kaunter yang naik pada hari ini. Okay, agak macam apa? Agak tinggi juga dia naik. Itu kaunter Serba Dynamic dan juga kaunter Sapura Energy. Okay, so Serba Dynamic dulu kita tengok. Okey, Serba Dynamic pada hari ini naik, okey, daripada paling bawah 12 sen setengah, okey. Dan dia mencecah sehingga 22 sen sebelum tutup pada 16 sen setengah. Okey, so agak tinggi juga dia naik. So kalau kita tengok daripada 12 sen setengah tu, okey. Dia naik dan ditutup pada 16 sen setengah around 37.5% lah. Ke 37.5%. Okay, so agak tinggi, okay, pada Serba Dynamic naik. Dan kalau kita boleh tengok pada charting, kita tengok charting dulu, eh. Okay, so kita tak boleh nak describe banyak sangat tentang charting sebab dua counter ni, okay, naik mungkin disebabkan oleh sentimen. Okay, so kalau kita tengok pada 3 hari lepas, eh, nampak orang cakap apa, buyer interest ataupun minat pembelian kita terhadap kaunter ni, okay, bergerak serendah dalam, kalau kita boleh buat, dia paling rendah area 6 sen tak silap saya, okay, 6 sen, okay, dan dia cecah, okay, pada hari ini sehingga pada 22 sen. So agak tinggi, eh, okay, lebih 100%, okay, lebih 100%, okay. So kalau kita tengok Serba Dynamic ni, okay, dia ada satu cakap apa dari segi cakap apa support dia, okay, paling rendah pada area kita boleh buat di area sinilah, okay, pada area 30 sen macam tu. So sekarang ni dia ada gap kat sini, okay, kalau dia berjaya lepas, okay, 30 sen ni, ada tanda-tanda bahawa kaunter ni mungkin membuat recovery. Okay, so setakat ni yang aku boleh cakap Serba Dynamic, okay, naik disebabkan beberapa sentimen. So kalau kita tengok salah satu sentimen dia, okay, adalah disebabkan oleh group, okay, group and its three subsidiaries are served with the winding up petition from six financial institution that were involved in providing 1.2 billion. Okay, so they provide, okay, 1.2 billion. Okay, subsidiaries are Serba Dynamic International, CDIL, CDSB and also CDGB. So ada tiga, okay, subsidiary company bawah Serba Dynamic yang supply, provide 1.2 billion. Okay, term financing kepada Serba Dynamic untuk, boleh cakap, untuk memperbaiki dari segi financial, okay, financial report untuk Serba Dynamic. So itu banyak membantu, eh, kaunter ini untuk naik pada hari ini dan juga beberapa hari lepas lah, 3 hari lepas, okay, menyebabkan dia naik sehingga lebih daripada 100%. Dan satu lagi adalah the Attorney General Chambers AGC later decide to withdraw the charge following a letter of representation by the accused. So kalau kita tengok decide to withdraw bermaksud tarik diri, ya, eh. Okay, and subsequently AGC explained that its decision for the compound was grounded on its stand that the evidence against the execution parties was circumstantially in nature. Okay, so maksudnya dia tarik diri, okay, and charge kehadap Serba Dynamic juga ditarik balik, okay, oleh AGC ataupun daripada AGC lah. Okay, so itu semua. Lagi satu, the three-page statement on May 13, Attorney General Tan Sri Adros Harun said that AGC was of the view that public interest will be better served by compounding the offence allegedly committed. This, he said, was in light of evidence in support of the charges and to avoid a long and protracted trial. However, the statement did not elaborate on the acquittals. Okay, so kurang evidence, okay, untuk cakap apa, menghukum. Okay, Serba Dynamic. So itu beberapa statement yang membantu Serba Dynamic naik, okay, dalam beberapa hari, dalam 3 hari yang lepas lah. Okay, nampak banyak
okay, buyer interest untuk sebarang dinamik. So dijangka kaunter ini, okay, aku jangka kaunter ini mungkin dalam short term, okay, akan terus naik, tapi long term kita tak pasti, okay, berapa lama dia akan naik. So mungkin dia akan cuba pergi ke 30 sen dahulu, okay, 30 sen. Alright, so kalau dia berjaya naik sampai 30 sen dan menembusi 30 sen ni, ada petanda bahawa sebarang dinamik mungkin dalam fasa recovery lah. Okay, so itu adalah pandangan untuk sebarang dinamik. Kita tengok pada Sapura pula. Tengok kau tu Sapura pula ya. Sapura. Okay, Sapura juga pada hari ini mengalami kenaikan. Okay, kalau kita tengok ada satu orang cakap apa, satu candle besar hijau dekat sini. Okay, so okay, kalau tengok daripada dia dalam lingkungan, kalau kita boleh buat, okay, di area sini ya, resistance dia berjaya lepas resistance ni, okay, dia berjaya lepas juga resistance ni, okay, dan kalau kita tengok sekarang dia menuju ke area resistance seterusnya itu 8 sen dekat sini. So nampaknya dia nampak, okay, cuba melepasi resistance ni, okay, 8 sen ni. Kalau berjaya bermaksud dia ada potensi untuk pergi ke next resistance, mungkin setinggi area-area 11 sen macam tu. Okay, so pada Sapura ni pula, okay, tak silap aku, dia ada berita bahawa orang cakap apa, berkemungkinan, okay, kerajaan, okay, kerajaan Malaysia mungkin mungkin ingin membantu Sapura dari segi financial, financial, okay, so mungkin itu membantu, okay, kenaikan Sapura Energy. Dan lagi satu, kalau boleh kita tengok, kalau korang pergi kepada sektor energi, tak silap aku, okay, sektor energi mengalami kenaikan, okay, beberapa, bukan setakat Sapura, okay, beberapa kaunter juga mengalami kenaikan. Kalau kita boleh buka RSP Trade Smart, buka RSP Trade Smart. Okay, kita tengok hari ini Trade Smart sekejap. Okay, pada top volume pada hari ini, kalau kita boleh tengok, kalau korang boleh open platform, okay, kebanyakan counter yang berada dalam top volume pada hari ini adalah counter oil and gas. Okay, so oil and gas sekarang ni dalam good mood. Okay, so kalau kita tengok dekat top volume, okay, pada hari top volume. Yeah. Okay, so kalau kita tengok serbat, okay, serbat, serbat dinamik juga sebenarnya dalam oil and gas, okay, mendapat tempias kenaikan oil and gas, okay, Sapura, okay, kalau kita tengok KNM juga berada di sini, Hibiscus juga berada di sini, Baipuri, Alam, okay. So kalau kita tengok beberapa counter, kebanyakan counter top volume pada hari ini adalah counter di dalam industri oil and gas, okay. So Dynasty ni lebih kepada, tak silap aku, counter counter infrastructure. So, tapi kita pergi kepada kaunter Armada, okay, Armada juga kaunter minyak, okay, kaunter ni Velesto juga, okay. So kalau kita boleh, kebanyakannya adalah kaunter-kaunter oil and gas lah, okay. So banyak kaunter-kaunter, bukan setakat oil and gas, okay, kaunter energy juga tempias kat sini, eh, okay. Kalau kita tengok SCIB, okay, so bukan setakat sebab news, mungkin disebabkan oleh komoditi minyak itu sendiri, okay, mendapat tarikan, ataupun mungkin minyak, harga minyak sudah mula untuk naik, atau mungkin disebabkan oleh perang Rusia Ukraine juga, okey, menyebabkan harga minyak mungkin melambung, okey. So menyebabkan kaunter-kaunter minyak juga akan mendapat tempiasnya, okey. So itu saja, okey, bagi dua kaunter. So kalau kita tengok kaunter Sapura, okey, dah kaunter Sapura kita dah tengok, eh. Okay, so kalau kita tengok dia berjaya melepasi beberapa resistance, 4 sen setengah, 5 sen setengah. Okay, kita boleh tengok kat sini 7 sen juga. Okay, mungkin dia akan turun, mungkin di area 7 sen akan dia turun. Okay, ataupun dia meneruskan kenaikan. So kita tengok esok, eh. Okay, so berjaya tak dia melepasi 8 sen ni. Okay, so itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.